Kaedah pelaksanaan subsidi bersasar akan diputuskan Jumaat Menteri minggu depan. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata, kertas memorandum Jumaat Menteri berkenaan mekanisme penyerasan semula subsidi itu telah dihantar semalam. Subsidi bersasar akan dibawa minggu depanlah, hantar kepada Jemaah Menteri hari ini dan akan diputuskan minggu depanlah. Selepas keputusan dibuat mengenai kaedah, itu membolehkan kerajaan mengumumkan bentuk-bentuk bantuan subsidi tersasar selepas minggu depan. Jadi terpulang kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Oleh itu, orang ramai dinasihat mendaftar dan mengemaskini sistem pangkalan data utama padu agar memudahkan kerajaan melihat dan menyalurkan bantuan kepada golongan sepatutnya.